Okey, kita sambung. Tadi kita dah letak sama rata dan kita letak peat moss punya soil. Sebenarnya dia ada banyak jenis peat moss, tapi yang ni peat moss soil ni pun boleh lah. Okey, sebab apa peat moss ni? Peat moss ni dia dapat menampung ataupun membekalkan air yang cukup untuk pencambahan benih. Okey. Okey, tambah sikit lagi. Ratakan kecun. Okey. So kita akan terus letakkan benih-benih kita yang telah kita rendam. Okey, berapa lama nak rendam bergantung. Kalau benih tu keras, macam contohnya macam cili, mungkin ada orang yang akan rendam semalaman. Kalau benih tu tak keras sangat, dia punya benih tu biasa kita rendam 6 jam. Ada yang rendam sekejap pun boleh. So kita sambung sekejap lagi.